berikan kepada semua. Terima kasih banyak. I have to go and rush back to the hospital. Sebab saya ada buat physio. Dia minta saya buat physiotherapy for my lung. Sekurang-kurangnya dua kali dalam seminggu. InsyaAllah, I'm getting much better now. Alhamdulillah. Saya ucapkan terima kasih timbalan saya. Saya ucap terima kasih ke SU. Saya hari ini hari pertama saya kerja. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih pada semua rakyat yang mendoakan atas kesihatan saya. Dan ramai yang buat sembahyang hajat. Saya bersyukur kerana rupanya ramai juga yang masih menyayangi saya. Terutamanya semua gawai, kaki tangan, Kementerian Dalam Negeri, semua agensi-agensi yang ada. Alhamdulillah, rakyat biasa di kawasan saya larut, kebanyakan mereka buat semayang hajat, macam-macam doa yang telah diberikan. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada mereka yang mendoakan supaya saya bertambah teruk, kutuk, macam-macam. Saya ampunkan mereka. Kerana apa? Kerana saya dalam hospital, saya baca Quran, saya baca beberapa-berapa hadis, saya tengok banyak kutuk, banyaklah yang pahala saya dapat. Jadi saya ampunkan mereka untuk masa depan mereka, supaya mereka tak kena COVID-19. Ramai orang asalnya kutuk kata COVID ni main-main apa semua. Bila kau kena pun kau tahu. Ada di kalangan mereka yang kutuk dah kena, terus diam. Sebab itu saya minta kalau boleh kita berdoa pada Allah SWT selamatkan kita daripada COVID-19 ni, bukan hanya untuk kita tapi juga seluruh rakyat, insyaAllah seluruh negara dan juga dunia hari ini, supaya kita dapat teruskan perjuangan kita yang sebenarnya, iaitu untuk membangunkan negara, untuk memajukan ekonomi dan segala apa yang supaya dapat kita jadikan negara ini supaya sebuah negara aman damai dan boleh kita banggakan bersama.